Oke. Lu mat di. Ayo tim siapa lu gambar? Gambar. Eh, cie tim gambar semua, bergambar semua. Gambar semua. Ah semua. Jambo. Ambil tu. Okey, okey. Merah di bawah, merah di bawah. Gambar surai. Panas, panas. Merah di bawah. Masuk. Eh, merah duduk, merah duduk. Merah duduk. Merah duduk, merah duduk. Merah duduk. Eh, sini ke? Kok, kok? Hai. Hai. Oi. Hey.